Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat cheesecake bujang menggunakan periuk nasi. Jom kita start. Okay, first kita guna 4 biji kuning telur, setengah cawan gula, 2 sudu butter yang dah dicairkan, 400 gram cream cheese, and then kacau lah. Yang ni susah nak semua, so aku blend lah senang sikit. And then barulah cantik rupanya. Okay, lepas tu kita guna 1/4 cawan fresh milk, 1 cawan tepung gandum. Untuk meringue kita guna 4 biji putih telur, setengah cawan icing sugar. Yang ambil masa sikit. Ni pun peak yang manja-manja je aku dapat ni. Kau ingat aku rajin nak kacau benda ni lama-lama? Tak lah, right? Okay, lepas tu kita letak dalam rice cooker yang dah sapu butter. Jangan lupa butter. Tekan cook. And then bila dia dah warm, kita tunggu 20 minit. And then repeat lagi dalam 3 kali. Total masak dalam sejam lebih lah. And then finally letak icing sugar sebab aku nak bagi cantik sikit. Ha, tu je lah. Rajin-rajin lah. Selamat mencuba.